kosong 73 Alif Akmal bin Azrul wakil negeri Selangor. Di lorong kedua A007 Ahmad Fadzi Adnan bin Ahmad Zaki wakil Perak. Di lorong ketiga J308 Muhammad Haikal Hakimi bin Fauzi. Dan lorong keempat E248 Saparudin bin Tajuddin dari Sabah. Lorong kelima S671 Steven C. Win anak Simon dari Sarawak. Lorong keenam S663 Alvin Yap Zikian Sarawak. Ini dia. Lorong ketujuh A011 Arif Zal Hazmin Zainun wakil Perak. Dan lorong kelapan L844 Aizul Husin dari Labuan. Untuk maklumat rekod acara ini ialah 13.79 saat yang dicipta pada tahun 2019 di Sarawak oleh Erwin Yap Zizian. Sama-sama kita saksikan 100 pro meter lari berpagar lelaki 15 akhir. Begitulah tadi peserta-peserta bagi acara 110 meter lari berpagar lelaki 15 akhir. Tumpuan kita pada pelari di lorong yang ke-6, Alvin Yap dari negeri Sarawak, di mana Alvin Yap telah mencipta rekod baru kejohanan pada peringkat separuh akhir di sebelah pagi tadi dengan catatan masa 13.79 saat. Mampukah Alvin memperbaharui rekod yang telah dicipta pada waktu pagi tadi? Sama-sama kita saksikan. Sedang bersedia di garisan permulaan. Yang memberi tantangan hebat kepada Alvin adalah pelari lorong keempat. Ya, dia baru saja dilepaskan. Nampaknya sedang Alvin sedang mendahului dengan jarak yang agak setara. Itu dia jauh meninggalkan peserta-peserta lain. Ya. Itu dia Alvin 13.64 saat, merupakan rekod baru kejohanan. Tahniah kepada Alvin Yap Zizian daripada Sarawak, di mana rekod yang diciptanya pada pagi tadi 13.79 saat, manakala pada peringkat akhir rekod baru telah dicipta oleh Alvin Yap 13.64, merupakan rekod baru kejohanan. Tahniah diucapkan kepada Alvin Yap dari kontijen Sarawak. 110 meter lari berpagar lelaki 15. Dah dalam hidup di mana beliau berjaya memperbaharui rekod kejohanan. Rekod baru kejohanan 13.68 saat. Alvin Yap dari negeri Selangor. Maaf, dari negeri Sarawak.